Anda pencara perkeso yang bekerja di Kuala Lumpur, Selangor, Putrajaya, Kedah atau Sabah? Jom sertai program saringan Prihatin PSP Perkeso bagi saringan COVID-19 di BP Healthcare. Sila kunjungi BP Healthcare Outlet berdekatan yang telah mendapat kelulusan KKM untuk menjalankan screening dan try aging bagi COVID-19 hari ini. Layari bphealthcare.com untuk maklumat lanjut.